Biar betul ni ubat gigi boleh makan ke? 2 minggu lepas Ina ada hantar ubat gigi. Masa tu ada ubat gigi dengan madu tau kat dalam beg. Sampai dekat pintu, orang yang order ubat gigi tu, dia batuk tau. Ina dah, sudah. Dia batuk sampai muntah tau depan Ina. Pegang plastik tu muntah-muntah. Dia cakap dia dah tak boleh pergi dah. 10 klinik dia pergi. Ubat batuk, dia kata satu hari tu separuh botol dia minum. Dah lah ada anak kecil. Jadi Ina cakap, cuba ambil ubat gigi ni, letak kat dalam tekak. Dia pun, kau biar betul ni ubat gigi boleh makan ke? Dia cakap itu. Try. Dia pun ambil, letak. Bayangkan setengah jam dia duduk dengan Ina tu, tak batuk langsung tau. Dia cakap betul ajaibnya. Dia cakap macam tu. Kalau macam ni lah, memang dia cakap setiap kali dia nak batuk je, dia letak. Sebab dia kata dah dekat sebulan tau, dia batuk tak berhenti. So tengok, produk kita pun sangat bagus. Tak payah cakap banyak, memang testimoni tu depan mata je. Okay?